Yo, ni ada benda yang belum nak. Buat macam tu, belok semua tu bangko. Ayo. Tunggu aja gua menyisar satu. Belok semua benda macam itu gua untuk telakor. Iya untuk yang ramai Eropa, yang ramai Amerika, Vici. Lebih nak saya tu tuh eh, sa. Atu guna nalo tunggu, atu guna nalo tu ya. Atu guna urut nopo nunggu, atu guna urut nopo naya. Kami minta tak. Si talin tu talak kami minta rendah kau. Sa tan raga main nama tenis ni, si talin tu rendah roba nama tenis ni. Kau faham taruh nama tenisnya nak kama, beli dia juga. Yo, tuan nak kata apa juga? Tuan nak kata apa juga? Apa juga? Obam bulu bulu tahu tuan na Facebook me muni bulu bulu tu mungkin isen donggori. Tuan nak? Eh, mama, oh iya betari. Eh, betari. Jadi ni telo kena marah-marah, telo gua isi-isi. Eh tapi, bukan apa? Siapa kamu? Yo, tusur sumpah dani, tusur. Ya, reda, anda kapa, polis kap, CIA. Eh, awak bisa intelligence. Tuh, bengong dek kita tu murtad. I love you, I like you. Kita dah telur tu. Video sana loading ani bangko sar-saranga. Ochinga sana delay tali. Kau sar-sarawa, me sar-sarawa. Sar-sarawa cikgu. Kalau nak ochinga na delay refresh. Kela setelin total lah. Oh, komite. Gon to nama ta wimba ike kita. Wi kombeke na noa. Gon meme we wa sab sabata gir to manda. Wa sab rasta. How are you? Fine. Yeah. Ayo. You remember here yesterday? Yeah, a fight here. I look for this boy here. You tell him I look for him, okay? This man here. Yeah. Tell him I come, I fucking kill him, you know? Fucking piss me off. I see you later, Rasta. Yeah. Zai. Sinan. Let's go. We kill na no mundo ke Africa ngor. Kito na kevici. Dole lima main dole tulan romai kito lendua. Zai. Sinan, so na tama tapang ko. Yabumbot. Yosambo ko matani ko.